live tu. Tak ada lagi. Eh, ada Linux. Kalau kita nak compare dengan hak ni, parameter hak lama boleh ni. Compare sini. Cari C tadi. Cari apa ni? Sini apa? Sini pentadbiran tak? Pentadbiran. Ni ya? Ni ya? Ah, ni, pentadbiran. Pentadbiran. Hamu tak boleh dah. Hamu kita boleh ubah. Oh, ada sil. Lock sil. Kita nak ubah mana tu? Ubah aksa? Ada ijah dah? Okay, sekarang ni pina apa? Pinang 5.2. Pinang ingat itu dulu. Pinang 5.2. Boleh. Ini. Pinang 0.52. 0.5 0.2. Dan ni kondisi dia? Parameter lock. Chain disable. Chain disable. Chain disable lah. Chain disable. Tapi yang lama ada chain enable tak? Chain enable. Oh, eh, kamu ni. Oh, ni maksudnya sekarang ni. Kita tengok kamu balik. Apa? P6. 52. P6 52. Oh, tengok sini je. Disable tak? Macam mana nak ikut kan dia? Sekarang ni, hak dia ni sekarang ni? Hak saru enable. Oh. Oh, tukar sini je. Lagi parameter lock tu apa lah. Tak apa tu lah, bila tukar pun dia lah. Berikut dia, ikut asal. Asal lah. Oh, dia ajar dah. Nampak sikit. Bila kena offline lah, kena ubah. Oh, kena ubah ni. Tidak boleh masuk online, kena ubah. Lepas tu baru kita transfer dia. Oh, kena offline dulu eh. Dia tak boleh pilih. Biasa lah berubah banyak permintaan. Nanti kata tak boleh. Kita tak begini. Kita upload ni. Ambil ni. Kita ambil. Kalau tak boleh nak ubah situ. Mesti bias sikit sini. Tak boleh ni lah. Boleh ni lah tak apa. Kalau lain tak ada sama dah ke? Jadi ni nak transfer tu ke dia? Kita nak panggil dulu. Panggil masuk sini dulu. Panggil masuk. Nak masuk mana ni? No. Dulu. Ah, nak boleh mana kita ambil lama ni. Ha, dia chain enable lah. Chain enable. Oh, ni lama eh. Lama, tapi kita upload lah. Masuk. Oh, ni WhatsApp. Dalam tu 2016. Oh, 2016 tadi. Kita ambil ni dia ni. Oh, di detect baca sini ya. Ni offline, baca offline lah. Masuk dia baca masuk dia baca masuk dalam ni. Dia kasi SD dah. Oh, ni kita nak transfer lagi ni. Okeylah. Nanti klik sini baru transfer lah. Ni kita transfer ni. Ha, boleh kedak ni bagi tengah online lah. Lah. Transfer lah. Okey. Ni online ni nak transfer dia ni. Oh, belah ni. Transfer kat atas. Oh, sebelah kanan tu. Kita tunjuk ke alat tunjuk ke controller. Controller tu. Tiga atas sana ah. Buat offline tu. Motor tak boleh. Dia detect motor tengah gerak. Oh, dia tengah operasi tak boleh. Kan ni? Dia buat time motor tak gerak. Ataupun kalau motor tu dengar bergerak sama. Kalau gerak kena cabut. Cabut dia tinggal power dia. Oh, itu tutup aja. Oh, itu tutup aja. Tutup. Tapi cabut dia dengan lain. Tinggal live aja tak? Kan nak ubah lah. Riak pun jalan. Riak. Air kaca. Kalau nak masuk pemerintah sini. Ke sana ni, kalau tak boleh. Sebab dia tak boleh. Tengah-tengah buat operasi. Oh. Itu tengah gerak lah. Tak guna pun sini. Hidup ha? Macam takut tiap ni. Bangkit tu mungkin tak enable lah. Stop. Dia tu nak buat. Lalu lah. Lalu. Lagi sabut je. Sabut lah. Tutup tu. Power dia lah. Tutup. Cabut dia tinggal lah. Satu, dua, tiga. Dia ada. Kalau tutup. Ini tutup. Kalau dia cabut lagi. Ini akan berulang. Kalau tutup tutup wak manual ni pam tu saya tak kosong. Boleh. Ni tu simbol. Tak ada saya kosong lagi. Off lagi. Okey. Ada. Jangan lama, takut ni. Tu lah.
Tapi boleh nak compare balik, eh? Compare balik dengan hak kita tu masuk tu. Hak kita masuk ni compare dengan hak nak tengok. Compare sama tak? Compare hak tu original apa panggil apa? Online. Kontrol dia ada online. Sekarang ni. Tengok ada tak lagi? Tak ada. Oh hilang. Okey. Comel tu. Mudah ni sini lagi daripada hak. Ini joy tu. Menu sesuai ni. Baik buat gini. Okey, yang lain okey, merah lah. Lepas tu punya aplikasi pun sama eh, ALMY. Jadi tak apa, nah, tak jejah lah. Aku aplikasi lain nak apa, payah sikit lah. Tu asal lah, asal laka lah. Tak payah usik lah tu. Dia jaga ubat ni rasa. Jaga berlaku apa ni, aplikasi lain-lain lah. Kali mari controller baru, mungkin naik tu. Mungkin model baru, model baru. Ya, tengok asal ni, kan nak kira buat tu. Aplikasi tu.